Okay. Alright. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi semua. Waalaikumsalam. okay. so hari ini Waalaikumsalam. Okay. So hari ini uh, kita akan continue untuk pelajaran baru reka bentuk dan teknologi untuk silibus tingkatan 3 lah. Okay, so previously awak dah belajar tekatan dua hari tu Dah dapat result belum? You rasa awak? Belum Belum dapat? Oh, saya je lah yang dah dapat Okay lah, semua orang dapat apa skor yang baik, Okey. Uh, ada yang dapat A, ada yang dapat B uh, Okay lah, okay Okay, okay. so Sebelum kita start belajar kita hari ini, uh, cikgu nak minta Tidak kamu semua untuk baca doa belajar dululah dan juga selawat ke atas Nabi dulu, okey? Baca doa. Ada nak ni ke wakil? Boleh baca? Huh? Anyone? Tak ada.

So, kita continue. Sebelum awak start ni, uh, sediakan ni eh, alat tulis ke, buku nota and then make sure awak punya line stable. Okay? <coughs> Alright. So, untuk pelajaran awak, sewaktu di tingkatan tiga nanti, okay, awak akan ada tiga chapter sahaja. Okay, chapter satu, dua dan juga tiga. Bab satu, bab dua dan juga bab tiga. Okay? di mana bab satu awak belajar pasal reka bentuk mekatronik okay. kemudian bab kedua awak penghasilan produk dan yang ketiga adalah reka bentuk sebagai instrumen pemasaran Okey. Sebelum ni awak masa dekat tingkatan dua awak dah belajar reka bentuk apa? Ingat lagi tak? Ada ingat tak? Ha. Tak ingat. Sebenarnya so, awak dah belajar reka bentuk fashion, reka bentuk makanan kan? Reka bentuk aquaponik. So sekarang awak akan belajar reka bentuk mekatronik. So pelajaran kita hari ini kita akan masuk 1.1.1 iaitu menyatakan maksud reka bentuk mekatronik. Okay. So boleh tengok video ni dulu. Okay, nampak tak video tadi? Nampak. Nampak eh? Nampak. Okay. So, dalam video-video tadi, kalau awak perasan, dia orang punya video tu ada tunjuk uh, ni ada tunjuk LED, ada tunjuk dia buat lori dekat komputer tu kan kemudian dia ada nampak belajar pasal wire and then dia dia buat robot, betul tak? Betul Okay, lepas tu dia ada buat coding guna komputer kemudian dia ada buat lukisan-lukisan Okay, lepas tu dia ada buat robot and then dia ada buat kenderaan Okay, kesemua yang dia buat ni melibatkan gabungan beberapa bidang lah. Okay, so yang ini semua adalah merupakan contoh-contoh mekatronik. Okay, so pelajaran kita hari ini adalah 1.1 menyatakan maksud reka bentuk mekatronik. Okay, di mana awak hari ini akan tahulah berkenaan dengan maksud reka bentuk mekatronik dan juga yang kedua awak akan dapat menyatakan teras dalam revolusi industri 4.0. Okay. <coughs> okay. So kita pergi kepada pengenalan. So untuk masuk ke bentuk mekatronik, Tetsuro, Mor Tetsuro Mori merupakan seorang jurutera kanan sebuah syarikat di Jepun yang memperkenalkan mekatronik pada tahun 1969. Okay. Beliau mendefinisikan mekatronik sebagai aplikasi elektronik okay, dan komputer untuk mengawal pergerakan sistem mekanikal. So, awak perasan tak perkataan mekatronik ni? Dia ada gabungan dua. Meka dan juga tronik. Okey, itu maksudnya adalah gabungan antara elektronik dan juga mekanikal. Okey. So, definisi mekatronik bermaksud reka bentuk produk atau sistem yang menggabungkan disiplin ilmu mekanikal, elektrikal, elektronik, kawalan dan pengatur caraan. Okey. Ah, dah belajar kan? Uh, reka bentuk mekanikal. Awak dah belajar reka bentuk elektrikal, elektronik. Okey. Cuma kawalan dan pengatur caraan lah. Belum lagi. Ah, uh, Yang ini melibatkan sistem dalam komputer which is menggunakan coding. Awak tahu coding tak? <tuk> hmm. Tak. Tak. Okey. Coding ni macam uh, sistem yang ni tadi. Ya, saya tunjuk. Okey, ini coding. Okay. Ah, ha, ini coding. Dia menggunakan bahasa-bahasa komputer lah, binary number. Hmm. Coding ni kita masukkan maklumat kita dekat dalam komputer and then komputer tu akan run uh, dia punya coding tu dekat objek. So objek tu akan bergerak ikut apa yang kita dah ajarkan dia lah uh, Macam artificial intelligence juga Okay So antara contoh-contoh mekatronik antaranya adalah Mesin basuh, rice cooker dan juga lift lah uh, Ini semua ni pun merupakan contoh ni lah Kawalan dan pengaturcaraan. caraan Okay Bila mana awak masuk lift Awak tekan dekat pad lift ni kan Contoh awak nak masuk tingkat berapa? Tingkat dua, tingkat tiga kan Okey, bila awak tekan masukkan nombor dua, dia akan hantar awak ke tingkat dua. Ha, itu adalah kawalan dan pengatur caraan. Faham? Faham tak? Faham. Ah, Okey, kalau uh, mechanical, uh, sistem yang ada kat dalam lift ni lah. Contohnya macam roller dia, dia punya tandem dekat dalam ni. Ha, itu semua adalah dia punya sistem mechanical lah. Okey. Itu juga macam yang pressure cooker pressure cooker yang sekarang ni kita ada boleh pilih button sama ada kita masak nasi ke, masak bubur ke, masak nak pressure masak rendang ke kan? Betul tak? Kita eh. dah ada button dia kan? Ada button yang spesifik kan? Okey itu semua dah ditetapkan melalui kawalan dan pengatur caraan dah. Ha di mana bila kita nak masak nasi suhu sekian so kita tekan button nasi. So dia akan masak guna suhu nasi. Ha kalau dia nak masak bubur dia akan masak guna suhu bubur. Ha macam oh. Sama juga macam mesin basuh automatik. Uh, mesin basuh automatik pun kalau kita nak buat basuhan laju ke, basuhan perlahan ke, okey, nak guna pengering ke, itu semua kita menggunakan dia punya keypad ni. Ah uh, keypad ni lah yang meletakkan kawalan dan juga pengatur caraan. Okey. So, mekatronik ni merupakan gabungan antara empat bidang. Mekanikal, elektrik, elektronik dan juga kawalan dan pengatur caraan. Okey. Ha inilah kita punya Tatsuro Mori. Okey, so kita pergi sikit kepada sejarah perkembangan revolusi industri. Okey, kita sekarang ni dekat Malaysia, dekat dunia lah, dekat dunia dah mengalami revolusi industri 4.0. Okey, sekarang zaman awak ni semua adalah revolusi industri 4.0. Okey. Untuk revolusi industri 1.0 iaitu penggunaan reka bentuk mekanikal menggantikan tenaga manusia di mana time tu kita cuma ada alat kemudahan yang memudahkan kerja manusia contohnya macam kincir air ni okay. dulu sebelum ada revolusi ni orang nak pergi siram air Orang akan gunakan baldi okay. dia akan gunakan baldi, dia gunakan ketapai macam biasa tapi untuk sistem pertanian waktu tu pun dia akan menggunakan sistem terusan lah, guna okay? perparitan dan sebagainya And then macam mana dia nak kurangkan effort manusia waktu tu uh, Mengurangkan keupayaan manusia, menggunakan, menggantikan tenaga manusia waktu tu Adalah dengan mencipta reka bentuk mekanikal ni lah uh, At least tenaga diorang dapat dikurangkan okay? So uh, reka bentuk mekanikal terjadilah pada revolusi industri 1.0 Kemudian beralih kepada revolusi industri 2.0 Di mana penemuan tenaga elektrik waktu tu Sudah mereka dapat menghasilkan produk dalam kuantiti yang lebih besar dan juga cepat Aa, Kemudian revolusi yang industri 3.0 Mereka semua dah start penggunaan reka bentuk elektronik Bagi menghasilkan reka bentuk mekatronik Aa, Mereka dah start menggunakan alat-alat komponen elektronik Untuk menghasilkan mekatronik Kemudian revolusi industri 4.0 Menggabungkan mekatronik Okey menggabungkan mekatronik. Waktu ni 3.0 ni dia dah ada dia dah ada elektrik, elektronik, aa, pengawalan dan pengatur caraan, mekanikal semua dah ada. Aa, kemudian dia gabungkan terhasillah mekatronik. Cuma sekarang ni revolusi industri 4.0 lebih canggihnya sebab kita ada internet. Kita ada internet, kita ada big data, kita ada pengkomputeran awam, okay? database. Itu semua adalah teknologi baru dah. So benda ni semua akan jadi lebih digital. Okey, penggunaan mekatronik kita menggunakan pengaplikasian digital lah. Okey. So, revolusi industri 4.0 merupakan kemajuan sistem industri yang berkembang dengan lebih hebat melalui konsep cyber physical. Cyber physical ialah mengawal dan mengurus operasi industri dengan menggunakan pakai sistem mekatronik, internet, data raya, komputer awan dan kecerdasan buatan. So macam kawan saya, dia kerja sebagai software engineering. Uh, software engineer dekat kilang dekat kilang tu dia tu hanya duduk dekat dalam office je untuk mengawal dia punya sistem di mana kalau ada sebarang problem dia just troubleshoot ataupun dia just uh, solve problem tu melalui computer sahaja uh, sebab sekarang semua connection daripada mesin-mesin ni dah di connect menggunakan internet okay so macam itulah maksudnya cyber physical alright Okay. So, apa, okay. Boleh sebut tak apa maksud mereka bentuk mekatronik? Hmm. Sistem yang menggabungkan disiplin ilmu elektrik, mekanikal elektronik, kawalan dan pengatur caraan untuk mencapai tujuan yang dikehendaki. Okey betul. Siapa tu yang cakap? Faziatun Nisa. Faziatun Nisa. Terima kasih Faziatun. Sama. Okay. So, apa elemen yang membentuk bidang mekatronik? Tadi ada empat. Apa dia? Mekatronik. Digabung daripada dua perkataan. Apa dia? Anyone? Okay. Mekatronik mekatronik ada dua perkataan S mechanical, elektronik. Okey, dekat elektronik kita ada juga electrical dan juga kita ada kawalan dan pengatur caraan. Okey, itu adalah empat elemen dia lah. Alright. So, saya akan tiga contoh produk mekatronik yang ada di pasaran. Apa dia? Ah, ha, apa dia? Tadi kan ada contoh? Tadi satu, Liza ada. Anyway. Tadi kan kampung kan. Tadi balik dari desa kampung kan. Desa kampung. Tu. Apa dia? Mesin basuh. Mesin basuh. Mesin basuh apa? Mesin basuh automatik. Rice cooker dengan lift. Ya betul. Rice cooker dan juga lift. Itu antara contoh dia lah. Contoh-contoh lain apa dia? Tahu tak? apa. Nanti awak explore eh. Alright. So next, kita pergi kepada kepentingan revolusi industri 4.0 lah. Okay. So kepentingan revolusi industri 4.0 ini tadi ingat lagi, dia menggabungkan antara bidang mekatronik terhad dengan gabungan antara mekatronik dengan internet. Okay, dengan internet, Lepas tu dengan data raya dan juga perkomputeran awam. So, dia dapat mempertingkatkan hasil negara dari segi pengeluaran. Okay? Di mana proses pengeluaran dapat dijana secara automatik 24 jam sehari dan ketepatan yang lebih tinggi. Sebab apa ketepatan lebih tinggi? Sebab mesin tu dah disetting. Kita dah setkan dia, kita dah tetapkan dia melalui sistem tanpa menggunakan manusia. Tak ada orang nak masuk. Terima kasih. xin mời các bạn để chúng tôi xin để các bạn nhé chúng tôi Okay, so So kita continue Okay, proses pengeluaran dapat dijalankan no, secara no, automatik 24 no, no, jam no. sehari Okay, so kita sambung lagi Okay, So, seterusnya adalah kepentingan revolusi industri 4.0, okey, di mana mempertingkatkan hasil negara dari segi pengeluaran. Proses pengeluaran dapat dijalankan secara automatik 24 jam sehari dan ketepatan yang tinggi. Okey, sebab sekarang kita dah menggunakan machine yang kita dah setting ataupun kita dah tetapkan. So, bila mana kita dah tetapkan secara kom komputeran, okey, dia akan run mesin tersebut menggunakan kuantiti yang telah ditetapkan dekat dalam sistem. Uh, so jadinya error, human error tu ataupun keralatan yang manusia lakukan tu adalah rendah sebab bila manusia buat kerja, dia bergantung kepada manusia punya capability, uh, keupayaan ataupun dia punya tahap kesedaran. Contohnya kalau manusia tu kerja dalam keadaan yang tengah sihat, so fokus dia nak buat kerja tu tinggi, jadinya kerja yang dihasilkan tu pun akan berkualiti lah. Compare dengan orang yang tengah tak sihat, tengah ada anxiety ke, tengah ada depression ke, okay. tengah demam ke so dia buat kerja, bila dia buat kerja dalam keadaan yang dia tak fokus so hasil kerja dia tak tak berkualiti lah okay? bila hasil kerja tak berkualiti, so di efek kepada hasil pengeluaran that's why lah kita beralih kepada penggantian robot untuk menghasilkan kerja-kerja tersebut okay? so that's why bila manusia robot yang buat ketepatan tu lebih tinggi so kesilapan manusia dapat dikurangkan, masa pengeluaran dipendekkan dan pembaziran bahan mentah dapat diminimum. Kemudian dapat meningkatkan produktiviti industri di mana kalau aa, memerlukan pekerja untuk menjalani latihan semula atau peningkatan kemahiran sekaligus menaik taraf mereka daripada pekerja berkemahiran rendah kepada pekerja berkemahiran tinggi. Okay, di mana dapat meningkatkan produktiviti ini, kiranya produktiviti ini adalah pengeluaran. Okay, bila kita orang tu dah bekerja, So, pekerja pekerja itu. Kemudian uh, ada perubahan ada perubahan terhadap teknologi mesin. Okey. So kita kena ajar orang tu untuk dapatkan kemahiran baru untuk mengendalikan teknologi baru tersebut. Ah uh, itu dipanggil sebagai latihan semula reskilling. Ah uh, dalam reskilling juga dia akan dapat input baru, knowledge uh, dapat pengetahuan baru, dapat ilmu baru, ah uh, itu mendapat itu memberikan dia kepada peningkatan kemahiran baru. Okay. So, bila dia dah dapat kendalikan mesin baru, teknologi baru, okay, itu dia kirakan sebagai dapat meningkatkan produktiviti dia lah. Okay. Kemudian ha? yang ketiga, dapat meningkatkan pendapatan pekerja. Aa, di mana bila dia dah dapat reskilling, dah dapat upskilling baru, Okey dia dah, dia boleh dimenggaji lah okey sebab dia dah dia dah ada kemahiran baru dia dah ada pengetahuan untuk mengendalikan teknologi baru bila dia beralih ke tempat kerja lain Ha, so dia dapat meningkatkan pendapatan pekerja dia. Okay. Kemudian okay. dapat menaik taraf modal insan dan memberi peluang pekerjaan. So bila mana negara memperkenalkan teknologi-teknologi baru maka aa, negara juga memerlukan pengendali mesin-mesin tersebut. Okey, pengendali-pengendali baru ni lah dapat aa, dikategorikan sebagai model insan baru lah. Dapat, okey dapat dikategorikan sebagai model insan baru yang mengendalikan teknologi-teknologi baru tersebut. Uh, okey. So, ada sembilan teras dalam revolusi industri 4.0 Okey, yang pertama iaitu robot berautonomi Yang kedua, realiti terimbung ataupun augmented reality Yang ketiga, sistem integration, persepaduan sistem Yang keempat, internet of things, internet benda Yang kelima, data raya iaitu big data Yang keenam, pembuatan bahan tambahan, additive manufacturing yang ketujuh, perkomputeran awam yang kelapan keselamatan cyber dan yang kesembilan adalah simulasi okey so yang daripada 9 ni awak kena ingatlah awak kena ingat uh, 6 ke 5 ke pun okey dah uh, Okay, okey tak ingat 9 pun tak apa alright okey so anyone boleh ulang tak 9 teras dalam revolusi industri 4.0 tadi apa yang awak ingat je boleh boleh ah ha, okey apa dia Data raya. data raya, betul. Persepaduan sistem. Persepaduan sistem, betul. Robot berautonomi. Hmm, betul. Simulasi. Simulasi. Betul. Keselamatan cyber. Keselamatan cyber. Realiti terimbo Augmented reality. Pengkomputeran awan. Peng komputeran awan. Itu je saya ingat. Aa, ada tujuh. Awak dah sebut tujuh. So, yang awak tak sebut tadi pembuatan bahan tambahan okay. kebuatan tambahan dengan internet benda okey dua lagi ah okeylah tu dah awak dah ingat tujuh ah okey alright so mereka adalah empat kepentingan revolusi industri 4.0 kecuali apa dia? Kecuali apa? mempertingkatkan hasil negara dari segi pengeluaran, menaik taraf modal insan dari memberi peluang pekerjaan, meningkatkan pendapatan pekerja, menggalakkan penggunaan sumber tenaga fosil secara intensif. Mana satu jawapan yang salah? Anyone? Faizatun? Adakah? Wafah? Ada jawapan? Okey tak apa. So tadi empat kepentingan awak kena ingat kalau bila mana awak baca soalan objektif ni kalau awak nampak yang positif okey. Empat kepentingan ni mestilah dia punya efek positif betul tak? Okey and then dia tekan dekat sini kecuali. So dia nak yang negatif. Ah, uh, yang tak relate dengan kepentingan revolusi industri. So yang pertama dapat mempertekankan hasil negara dari segi pengeluaran. Uh, betul lah sebab revolusi industri bapak kosong ni yeah. memperkenalkan gabungan apa tadi mekatronik dan juga internet of things yeah. okey perkomputeran awan okey and then yang kedua menaik taraf modal insan dan memberi peluang pekerjaan yang ini pun betul juga okey sebab dia dapat melahirkan uh, juru mesin yang bertauliahlah juru mesin yang berpengetahuan untuk mengendalikan teknologi baru yang, kes, yang ketiga ni meningkatkan pendapatan pekerja ha, So bila dia dah dapat Pengetahuan, dah ada kemahiran baru ha, So dia boleh demand gaji tinggi lah ha, So dia dapat meningkatkan pendapatan Pekerja. So yang paling pelik Dekat sini adalah yang D Tiba-tiba super tenaga kuasa Secara intensif. Ha, so jawapan ni Adalah D Okay So itu saja untuk pelajaran hari ini. Anyone boleh share tak apa yang awak belajar hari ini? Ha, anyone? Boleh tak? Uh, kepentingan daripada semua tu uh, mempertingkatkan hasil negara dari segi pengeluaran. Hmm, betul. Okey, itu dia punya kepentingan IR 4.0 revolusi so, industri 4.0. Okey, kalau definisi pula ada apa definisi dia? Hmm. Apa definisi dia tadi Haa ah, ingat Apa Definisi mekanologi apa dia Oh dia punya maksud dia tu Haa ah -ah, apa Mereka bentuk produk atau sistem yang menggabungkan disiplin ilmu Haa ah, okey disiplin ilmu Okey, disiplin ilmu tu pecah kepada berapa Empat Pecah kepada empat apa dia Haa ah, Mekanikal elektronik kalau nak mengatur caraan. Okey betul. Tiga. Elektronik pasangan dia apa? Elektrik. Ah, Okey betul. Elektrik. So ada empat. Mechanical, elektronik, elektrik dan juga kawalan dan pengatur caraan. Okey. Okey. So nanti saya ada bagi latihan dekat dalam sistem awak Google Classroom So nanti boleh jawab dekat dalam tu ya Nanti bila awak dah jawab soalan tu, awak ambil gambar And then awak hantar semula dekat dalam Google Classroom Boleh? Boleh Okay, itu saja untuk hari ni Nanti awak tolong remind kan kawan-kawan awak yang lain okay. Yang tak join kelas hari ni Okay, itu saja untuk hari ni Terima kasih Sama-sama, sebelum tu saya nak ambil gambar tu boleh Boleh ke? Boleh. Ha. Ah.